العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Rabbi sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla Walau wala kuat wala illa billahil Allah azim Amin. Amma ba'd. Alaihi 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 Tuan Alaihi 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 mukminin dan mukminat mudah-mudahan Allah taala merahmati serta memberkati majlis pertemuan kita pada pagi ini kita sama-sama bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga dengan taufik dan inayah dan riayah daripada Allah Allah taala memberikan kepada kita ilmu yang bermanfaat amal yang saleh kefahaman yang benar dan Allah jadikan kita semua insya-Allah taala mendapat tempat di dalam kedudukan orang yang menuntut ilmu dan beramal dengan ilmu Allahumma amin. Hadirin yang dikasihi sekalian insya-Allah pertemuan kita hari ini adalah menyambung tadabbur daripada suratul muzzammil. Maka surat yang ke-574 ayat yang pertama yang mana surah Al-Muzzammil ini insya-Allah kita akan sama-sama baca 5 uh, lima ayat ke insya-Allah ataupun lapan ayat insya-Allah. Surah Al-Muzzammil 5574 juzuk yang ke-29. A'udzu <Sessizuk> billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل، قم الليل إلا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا ان لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا Sadaqallahul Azim Bismillahirrahmanirrahim <coughs> Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah InsyaAllah ta'ala Kita akan sama-sama melihat dan merenung Daripada surah yang baru Iaitu surah Al-Muzzammil Surah Al-Muzzammil Surah yang mengandungi 40 ayat yang saya rasa majoriti para ulama menyatakan bahawa ianya adalah surah makkiyah artinya surah yang diturunkan selepas hijrah baginda Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa, wa baraka wasallam surah al-muzammil dinamakan dengan al-muzammil daripada perkataan zammala atau tazammala artinya melitupi tubuh atau menutupi tubuh. Kalau zamal. Kalau muzammil maknanya orang yang sedang menutupi tubuh. Okey. Orang yang sedang menutupi tubuh. Itu dinamakan sebagai al-muzammil. Dalam bahasa Melayu kita mudah nak sebut orang yang sedang berselimut. Tapi nanti ada satu lagi surah namanya Al Mudassir. Mudassir. Mudassir pula maknanya apa? <laughs> Bezanya apa? <laughs> Allahu akbar. Eh betul, betul tuan. Jawapan Haji apa betul, tuan. Nampak je macam bantai jawapan tu. <laughs> Tapi betul jawapannya. Kalau macam mana Haji tahu Haji? Ilham ke wahyu? Ilham, okey. <laughs> Kalau sebut wahyu berat lah tuan-tuan. Okay. <laughs> nah, jawapan Haji Mahfuz betul. Mudassir adalah kain yang ditutup untuk menghangatkan badan. Adapun muzammil, sekadar dia tutup sudah dinamakan muzammil. Tahniah Haji Mahfuz ya. Eh. Mujur tak, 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 janjikan hadiah. Nah. Baik. Jadi al-mudassir adalah tutup untuk menghangatkan badan. Tebal lah. Kan? Adapun muzammil sekadar ia tutup maka sudah cukup untuk menamakan dia dengan muzammil. Boleh kan? Surah ini surah makkiyah. Baik. Kita pergi ayat yang pertama. Ya ayyuhal muzammil wahai orang yang berselimut maknanya tuan-tuan maknanya nabi dan orang arab dahulu memang di antara ciri-ciri tidurnya ini ada selimut ini ada selimut boleh ada orang suka tidur tak ada selimut kan ha tapi saya pula jenis memang macam tu mesti kena ada selimut mesti tutup ha saya Allah Alam Tapi memang tradisi atau kebiasaan mereka adalah pakai dengan selimut. Kalau tuan-tuan pakai selimut nak ikut sebab Nabi pernah berselimut, insya-Allah dapat pahala Okay? kalau selimut biasa selimut jelah jadi biasa. Tapi nak ceritanya menjadi budaya dan tradisi orang Arab bahawa mereka itu akan tidur berselimut. Saya kalau tidur tak selimut tak selesa tuan. Rasa macam terdedah dengan bahaya macam itulah orang-orangnya. Bila tutup tu rasa macam selamat pula. Ha, okay. Dirasa je perasaan kita saja tuan. Jadi muzammil artinya selimut. Okey. Selimut. Tapi biasa selimut ni kena tarik ya lah. budak-budak tarik tu hilang selimut lagi tarik balik semua tu. Lawan selimut tu pula. Hmm. Baik, hadirin semua muzammil selimut. Macam mana dan kenapa Nabi dipanggil dengan orang yang berselimut? Di sini berlaku khilaf yang panjang di kalangan ulama tentang kenapa Nabi dipanggil dengan selimut. Maka ada beberapa kisah Okey, pada meletakkan khilaf. Yang turun dulu surah Muzammil ke Mudathir? Hmm. Uh, yeah. Jadi, di sini ada dua kisah yang berbeza. Cuma kita tak dapat nak klasifikasikan secara yakin yang mana dulu turun. Cuma kalau ikut kisahnya, Ya ayyuhal muddaththir nampak lebih cepat turun. Okey, nampak lebih cepat turun, uh, turun saja dalam keadaan Nabi takut daripada gua Hira, Nabi turun selimut kemudian firman Allah ya ayyuhal muddaththir kum fa anzir. Sesuai dengan waktunya iaitu suruh Nabi bagi ingatan. Tetapi kalau kita kata al-muzammil lebih cepat turun dari sudut tekstul ayatnya ataupun kisah Nabi itu macam kurang sesuai. Bukan kurang sesuai. Kenapa? Sebab Nabi baru dapat wahyu, biasanya buat kerja dakwah. Bukan dapat wahyu, terus kiamulail. Faham tak? Faham tak maksudnya? Faham tak? Jadi daripada sudut background ayat, nampak macam mudhasir itu lebih awal turun dan muzamil terkemudian. Boleh faham kan? tak? Boleh faham maksudnya? Baik. Baik, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah, ok dan yang kedua, surah al, boleh je? Okay. Surah al-Muzzammil. Ada dua kisah. Kalau al-Muddathir itu turunnya kerana Nabi kata kepada istrinya Sayyidatuna Khadijah, katanya apa? Selimutkanlah aku. Selimutkan aku dan Nabi pun diselimutkan. Nabi selimut kan kerana ketakutan cerita tentang Jibril alaihi tetapi al muzammil adalah berlaku kerana permesyuaratan orang-orang musyrikin Mekah dekat Darun Nadwah tempat mesyuarat tergempa mereka untuk berbincang tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu mereka berkata kita putuskanlah sesuatu tentang dia tentang lelaki ini kita putuskan sesuatu tentang dia. Apa yang nak diputuskan? Apa yang nak diceritakan? Diputuskan sesuatu tentang dia iaitu mereka mengatakan kita tuduh dan kata sahajalah dia ini tukang sihir. Yang lain pula mengatakan kita sebut je lah dia ini tukang syair. Yang lain pula mengatakan kita kata je dia ini orang gila macam-macam cubaan untuk melabelkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sampailah perkara itu sampai ke, ke, telinga Nabi Nabi dalam keadaan pasrah dalam keadaan istilahnya pun tuan uh, cemoh cemoh apa cemoh rasa bahasa kita mungkin tertekan tapi tak sesuai sangat tertekan guna kat Nabi tuan maknanya bila orang ni kata Nabi tu orang gila tukang sihir penyair pemecah belah masyarakat itu dan ini Nabi selubungkan dirinya Okey, subungkan dirinya dengan banyaknya tomahan kata-kata buruk yang datang daripada luar. Kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu tuan-tuan, saya dan kita lah tuan-tuan. Kadang-kadang kita ni ada ujian dengan manusia. Orang kata kat kita, orang tuduh kat kita, orang mengata ke kita. Kalau ikut kita sakit sebenarnya. Okey, sakit sebenarnya orang cakap kat kita, orang cuba nak gagalkan kita, orang cuba nak jatuhkan kita. Macam-macam tuan-tuan wujud sifat ini dalam masyarakat. Tuan-tuan, walau bagaimanapun kalau tuan-tuan renung balik dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebenarnya Nabi mendapat kata-kata dan label yang jauh lebih dahsyat daripada kita. Macam mana pun kita kena, saya rasa tak pernah ada di kalangan kita pernah dituduh tukang sihir, ada tuan-tuan. Orang nak jatuhkan kita turun pangkat, orang tuduh kita tukang sihir, ada tak ni? Tak ada. Tuan-tuan, tak ada. Paling tidak orang tuduh kita seling duit. Orang tuduh kita khianat amanah. Orang tuduh kita curi tulang. Orang tuduh kita itu dan ini ada. Tetapi setakat ini tak sampai kita itu. Nabi sampai kepada label dan tuduhan yang berat seperti itu. Untuk memburukkan karakter Nabi SAW. Lalu tuan-tuan, Allah Ta'ala memanggil Nabi dengan mengatakan. Nabi pun berselimut. Dalam keadaan seperti itu, Nabi berselimut. Allah Ta'ala berfirman, Ya ayyuhal muzzammil. Wahai orang yang sedang berselimut Kenapa tak panggil Ya Ayyuhal Rasul Kerana Dalam uh, kata Al-Imam Kata para ulama tafsir Seperti Al-Imam Qurtubi okay, Al-Imam Ibn Ashur Mengatakan bahawa Kerana Seseorang itu Apa yang dipanggil Nyantuk tuan Tolong sorongkan bantal Mesyuarat malam tadi sampai ke pukul dua dekat pukul dua belas dan mesyuarat penduduk saya JK Ali Jotong kese penduduk jadi sampai ke dua malam kan ceritanya apa nah, kan JMC Joint Management Community Committee ya Community Okey. jadi apa nak cakapkan kena hilang banyak sangat tentang mesyuarat penduduk lah mesyuarat inilah masalah sekolah lah apa kerja lah budak nak exam lah dan macam-macam lah tuan-tuan. Jadi otak tu uh, tidurnya pun gitulah. Tuan-tuan doakanlah semoga sehat wal afiat, baik semuanya dan berjalan dengan lancar. Kadang-kadang rasa nak nak tombang juga tu, nak pingsan juga kadang-kadang. Banyak sangat komitmen uh, kan. Jadi apa pun bagaimanapun kita cubalah. Tapi bila fikir tu tengok Nabi. Ketika mana Allah Taala panggil Nabi ya ayyuhal muzammil wahai orang yang berselimut, orang Arab bila dipanggil dengan kata namanya pada menunjukkan orang itu nak ditegur. Faham tak, Nan? Contoh saya kata begini. Haji Mahfuz, ya. jangan tidur. Maknanya saya memanggil dengan namanya adalah untuk menegurnya. Tetapi Arab menjadi tabiatnya ataupun difahami oleh mereka kalau dipanggil dengan perlakuannya itu bukan untuk menegur atau merendahkannya atau mengatabah dalam bahasa Arab maknanya untuk me, uh... Apa eh? Ataba bahasa Arab. Yu'ati bu. Maknanya untuk apa? Baik. Kalau orang buat salah, kita ah, ha, ah. Ha. pelekeh tapi baik sikit daripada pelekeh. Pelekeh tu tak buruk kan? Baik sikit daripada pelekeh. Macam menegurnya atau Tepak. ha? Ma, menemplak pun tepat tuan-tuan. Okay, menemplaknya. Ha, kalau kita panggil orang dengan namanya, kita jawab bos. Jangan tidur. Tetapi seandainya dipanggil dengan perbuatannya, orang Arab dapat memahami itu tidak marah, tidak tegur, bukan nak cela. Faham? Contoh, Nabi panggil Sayyidina Ali. Kata Nabi ketika melihat Sayyidina Ali duduk dekat tanah, Nabi kata, Ya abad turab, wahai bapa tanah. Ha, Nabi panggil macam tu. Wahai bapa tanah, kenapa? Kerana duduk dekat tanah. Seorang sahabat Nabi tengah tidur. Nabi panggil Ya Nauman. Wahai yang tengah tidur. Faham? Kalau tuan-tuan tengok orang tu Haji Mustafa tengah main handphone. Saya pun panggil Ya Abal Hatif. Wahai bapak telefon. Maknanya saya tak marah dia. Saya tahu dia tengah tulis nota kat situ. Eh? Abul Hatif. Eh? Abul Hatif. Ha. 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 Ya, <laughs> ya Abul Hatif. Wahai bapa telefon dia jadi begitu itu tu dia bukan nak marah tak tapi nak panggil saja dia maka tuan-tuan ayat ini ketika menyebut ya ayyuhal muzammil wahai orang yang sedang berselimut bukan Allah taala marah nabi bukan Allah taala nak apa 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 namanya kritik nabi tak ya ayyuhal muzammil pada nak cerita keadaan nabi saja wahai orang yang sedang berselimut nabi maksudnya Qumil layla illa qalila. Kalau ayat mudastir, Qum fa anzir. Kalau ayat ini, Qum, bangunlah. Al-layla, bangunlah pada waktu malam. Illa qalila, walaupun sedikit pada waktu malam, bangun dan bangkit. Perkataan Qum. Nampak Qum tu, Ji? Qum dalam bahasa Arab adalah untuk mufrad untuk mufrat mufrat maknanya seorang. Ini menunjukkan bahawa perintah bangun malam hanya wajib untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham? Kalau qumu untuk kita semua. Kita wajib kena bangun qiyamul lail. Tetapi bila qum maknanya untuk Nabi sahaja. Okey, pada waktu itu. Qumil laila. Bangunlah pada waktu malam illa qalila melainkan sedikit maknanya apa ambillah pada waktu malam sedikit untuk bangun hadirin yang dikasihi sekalian perkataan kum adalah perintah maknanya wajib bangunlah oleh pemakai kenapa ini disuruh dan disebutkan kepada nabi sedangkan nabi bersedih. jawapannya adalah kerana bangun malam bagi orang yang sedang mendapat tekanan orang yang mendapat celaan labelan yang menyakitkan hatinya bangun waktu malam menjadi terapi dan rawatan kepadanya. Faham tak? Faham? Seolah-olah Allah Ta'ala nak bagi tahu kat Nabi SAW, wahai Muhammad, dengan apa yang mereka katakan kepada kamu, mereka labelkan kepada kamu, mereka tohmah kepada kamu, bangunlah pada waktu malam, munajatlah kepada Allah, itu akan menjadi terapi dan rawatan kepada diri kamu. Boleh faham? Okey, itu maksudnya. Qomil Laila. Tonton, baik, soalannya, kenapa waktu malam? Kenapa dalam banyak-banyak waktu untuk beribadah malam yang dipilih dan terpilih disebutkan dalam Al-Quran? Sebabnya apa, Tuan-tuan, kerana waktu malam adalah waktu yang tenang daripada kesibukan hidup manusia. Okay. Orang tak berurus niaga waktu malam dengan sibuk. Maidin pun tutup pukul 10. contohnya, orang tak berkeliaran ke sana dan ke sini. Orang tak telefon kita. Orang tak itu, tak ini. Jadi sebanyak perkara yang menjadi tenang pada waktu malam. Saat itu, jiwa yang berdiri di hadapan Tuhannya untuk beribadah dan bermunajat lebih damai dan tenang saat dia bangun pada waktu malam. Itu yang pertama. Yang kedua berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, sesungguhnya rahmat Allah diturunkan pada sepertiga malam atau separuh malam dan Allah taala berfirman kepada hamba-hambanya, cuma kita je tak dengar. Fahal min mustaghfirin faaghfirullah. Okay. Ada tak siapa yang nak mohon keampunan untuk aku ampunkan dia? Ada tak siapa yang nak istighfar pada malam ini supaya aku ampunkan dia? Ada tak siapa yang nak meminta supaya aku mustajabkan permintaannya? Ini hanya berlaku pada seperdua atau sepertiga malam. Istimewanya malam. Tuan -tuan. Dan berlaku pada setiap malam hanya dibangunkan dan dilakukan oleh orang-orang yang bangun pada waktu malam. Sebab itu hadirin yang dikasih sekalian, orang ni kalau dapat bangun malam, orang tu special sebenarnya. Dan sukar tuan-tuan ya. Banyak-banyak bangun, bangun paling susah bangun malam lah tuan-tuan. Bangun malam susah. Nanti kita tengok ayat yang keempat juga menyebutkan perkara yang sama. Cuma saya nak sebut tuan-tuan, fadilat qiyamul lail ataupun bangun malam ini sangat besar dan banyak. Di antaranya salah satu sifat ahli syurga adalah malam dia selalu bangun. Saya cakap kat diri saya sendirilah tuan-tuan. Memang bangun malam ni berjaya terkadang terlajak selalu. Berjaya terkadang terlajak selalu. Untuk bangun qiyamul lail. Bukan mudah. Okay? Bukan mudah. Lagi orang yang ada kesibukan, lagi sukar Tetapi tuan-tuan, itu sebenarnya Bukan menjadi sebab dan alasan Untuk tidak bangun malam Walaupun sekejap, dalam hadis menyebutkan Bangunlah walaupun Seperah susul kambing Faham maknanya apa? Bangunlah walaupun Seperah susul kambing, maknanya apa cikgu suruh Maknanya maknanya, maknanya Kalau kamu boleh cek-cek tu sekejap je Bangun sekejap je Untuk kiam, pun tak apa dah yang penting ada malam yang dihidupkan dengan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya masuk dalam golongan apa? Golongan dua golongan yang Allah sebut dalam Quran, yang kedua Nabi sebut dalam hadis. Apa Allah sebut dalam Quran? Siapa tahu ayat ni tuan-tuan? Memang power lah dia. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون سورة ما سورة سجدة selepas bangun daripada sujud bangun sujud tu naik tegak tu Imam akan baca tataja fa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khaufan wa tamaa mereka merenggangkan tubuh mereka daripada katil mereka merenggangkan tubuh mereka daripada katil lalu bangun berdoa kepada Allah dalam keadaan takut dan harap apa Allah kata ayat selepas itu fala ta'lamu ta nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati ayun dia yang bangun malam ini dia tidak tahu hakikat sebenarnya Allah simpankan untuk dia di dalam syurga daripada bidadari-bidadari yang cantik jelita untuknya. Faham? Maknanya apa? Salah satu ciri dalam syurga yang Allah sebutkan dalam Quran adalah orang yang bangun malam berdoa dengan takut dan harap kepada Allah. Walaupun sekejap tuan-tuan, kita doa sama-sama lah tuan-tuan Mudah-mudahan Allah beri kekuatan kepada saya dan kita semua Untuk dibangunkan pada waktu malam Walaupun sekejap Bukan untuk kencing je tuan Haji okay. Bukan, okay. Tapi bangun untuk melakukan apa jua taat Walaupun sedikit Kata para solehin okay, dan? Kata para solehin Dia kata kalau bangun tu rasa malas nak Sebayang kan? Bangun tu baca istirfah saja cukuplah Tidur-tidur lah yang penting malam yang berlalu tidak tahu kita kerana mungkin masa terjaga tu waktu itulah keampunan Allah sedang dibukakan yang kita sebutkan hadis tadi yang Allah turunkan sepertiga atau separuh malam daripada keampunan siapa istighfar Allah ampunkan Siapa minta Allah mustajabkan. Kita bangun tu rasa malas nak sembahyang. Tonton baca Sayyidul Istighfar cukup lah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Lepas tu dah ngantuk sangat, tidur. Tapi kalau dapat qiyam, qiyam lah. Kerana itu menjadi keutamaan kita semua. Baik. Hadirin yang dikasih sekalian, itu asas. Kemudian yang seterusnya adalah hadis yang kedua daripada hadis. Kenapa malam dan bangun malam adalah keistimewaan kerana sifat ahli syurga itu disebutkan dalam Quran dalam surah Sajdah tadi yang kedua dalam hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam afshus salam hadis ini riwayat daripada Abdullah bin Salam Abdullah bin Salam ni siapa? Ha? Ya, pemuka ataupun ulama Yahudi yang masuk Islam. Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam kata apa dia? hadis pertama yang aku riwayatkan atau yang aku dengar daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah afsyus salam sebarkan ucapan salam wa at'imut ta'am ha atimut ta'am tu Berikan makan kepada orang, belanja orang makan, hidangkan orang makan, bagi makan ke orang. Wasilul arham. Hubungkan silaturahim, rahim. Wasalatul layli wal nasuniyam. Sembahyanglah di waktu malam Sedang kebanyakan manusia tengah tidur Suami tengah tidur Isteri tengah tidur Anak tengah tidur Dia bangun dan laksanakan qiyam Dia seorang je Tak ada riak Tak ada apa Tak ada apa Dia bangun pada waktu malam Nabi kata empat ni Afsus salam Saya bakal ucapkan salam okay. Tadi saya sampai tadi Saya sampai ya? Saya sampai tadi Haji Mahfuz dekat depan Saya nak keluar Tuan Haji kita nak Papah Haji Mahfuz. Nak papah bawa masuk. Saya belum bagi salam, dia dah bagi salam dululah. lah. Ha, itu namanya sebarkan salam. Okay, saya